Hai, Assalamualaikum. Hari ni kita nak belajar apa ya? Jom belajar. Ikan yang kita masak tadi, kita letakkan perasa dan hidangkan dengan daun su. Alamak, ini bukan rancangan masakan lah. Salah. Oh. Bahan-bahan yang kita perlukan ialah 4 kadbod yang berwarna hijau dan celotape. Bahan yang kita perlukan ialah tape dan celotape besar, ya. Dan juga 4 keping kadbod yang warna hijau macam ni. Kita beli dekat DIY saja. Harga RM3.30 setiap satu. Kadbod hijau ini perlu disusun seperti ini supaya memudahkan kita untuk melekatkan selotape. Ini keadaan permukaan sebelum kita selotapekan dengan selotape. Untuk bahagian belakang, kita boleh gunakan selotape yang berwarna yang lebih kuat. Bahagian depan kita perlukan selotape yang transparent saja untuk warna yang sama. Ini keadaan di mana semua kadbod sudah dilekatkan bersama. Kemudian kita boleh lekatkannya pada permukaan dinding ataupun almari di mana kita boleh menggunakannya kemudian. Ini adalah keadaan green screen yang sudah siap. Sekarang kita boleh letakkan prop lain seperti bangku dan tripod bagi kamera kita, ya. Seperti ini saya sudah tunjukkan, ada green screen, tripod dan bangku.